Yang hari risau. Dah, jangan risau. Atuk tak ada apa-apa. Korang buat apa kat sini? Saja datang tengok Atuk. Ya, jadi korang buat bersihkan macam tu, ya? Jangan. Bahaya. Bawa basikal biar elok-elok. Begitu juga bila bawa motor. Operator motor boleh jalan lagi ke tak? Maklumlah. Tua atuk kan motor. Kacang. Jom, Atuk belanja korang naik motor.